Sam. Hei. Come on, Faris. On target terus. Jauh sangat Faris, jauh sangat. Come on, siap boleh rebound. Siap boleh muntah. Hey, lepas sikit kan. Aduh, buat. Yeah! Tengok. Mana?
Turun Ari masuk dalam. Cucut. Yen. Layan. Ya masuk Ari. Mana Ari? Undur Ari, undur, undur, undur. Okey. Go Ari, go Ari. Go Ari. Yes. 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 Apa Ari cek? No call. Yes. Jangan angkat kaki Ari. Okey, tak apa, tak apa, tak apa. Mari masuk dalam, mari. Mari. Okay, balik, balik, balik. Mari, mari. Okey. Good. Ari masuk tengah, Ari. Ari. Tengah, tengah. Ari tengah. Tunggulah Ari. Okay, stay Ari, stay Ari. Stay Ari. Ari boleh bawa sikit. Maki, maki. Challenge. Okay, baik. Hey, kepala tanduk, Ari. Tanduk, tanduk, tanduk. Kepala Ari, Ari. Bawa lagi, bawa lagi, Ari. Bawa lagi. Mari, mari. Bawa lagi, mari. Bawa lagi, bawa lagi. Good. Hey, hey, Ari. Bola di luar.
bagi bagi. Mana bola Amca? Kau tengok bola. Go, main Azim. Rai! Rai! Gol! Main Azim, main Azim. Azim good, Azim good. Main, main. Main, main. Come on, check. Amca cepatlah turun mama. Wall, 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 wall. Jalan. Masuk. Amca. Awak ni. Ready Amca. Eh ready. Ready Amca, dia boleh pass awak. Dia boleh masuk dengan. Dia ready. Bola. Eh, Fahid challenge ball, Fahid. Bola!